Ay, tak dengar Asri ni. Ya, Asri always with you. Okay, okay, okay. Buka team baru. Hey, korang kat mana? Korang kat mana? US. Russia. Kita okay, switch team lah. Okay, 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 dah. US, okay. US. Go US. Farhan, come in. Farhan, where are you? Come in to Foxtrot. Ini, OKD ni. Alright. Korang, masuk. Okay, okay. Hold on. No. I create new squad. Ni. Kau squad apa? Ni. What? Squad lah. Oh, okay, aku join. Go. Echo, and we going to Echo. I DC just now. Even the game sudah keluar. Yeah. Come to me. Come to me. Okay. Oh shit. Oh belakang. Tak, saya lag. Ada lagi tu, tak mati lagi tu dekat helikopter tu. Xenobit. Okay, mati. Dan cun. Go to echo from outside. Up the cliff ah. Second floor. Don't go the first floor. Oh, tak boleh naik. Atas. Eh, ada back kit lah. Shit. Tak ada, aku dah bullet je. We're at Echo. Echo. Push. Eh, ambil Echo. Yeah, aku ingat Echo. Aku jaga tamu. Mana enemy Echo? One enemy. Sama team kata. Go down. Oh shit. Sama team lah. Go down. Oh yeah. Mana dia lah? Farhan, where you? What squad? My squad. Are you guys playing Present Storm now, right? No. Local. No. Mana dia? Mati dah. Tak ada tangga lah. So because join friend, I can only see Versus Storm. Join from party. Ramai lah, dekat... Shit, sell lah. Siapa yang spawn aku tadi? Okay, data sekejap. Aku ambil data sekejap. Please, someone carry. Lagi satu health. Eh, jaga Echo. Aku ambil data sekejap. Mampus. Hey, alamak, baru spawn. I can find you guys. Because I can't find this to not make it up. No, Hantu, join from party. Party. I know. But in the party, they nampak you guys semua online, you not playing anything. I try to join. No. Asli, you go to... Yeah, friendly, sir. You go to the battlefield punya ni, tekan R2. And then tekan L3. Tak work lah benda tu. Shit lah. Work. Upgrade pun. Okay, I baru nampak you mati ni. Echo dekat generator tu ada satu di sini. Dan Leon, dan Lee Lelo. Server is full. I think you are right. Your name tak lupa lah, Farhan yang ada akhir ni. I don't know why. Bullet. Tak. Okay, maybe you can use it.
shit. Alamak, everything went down. Go down. We have lost objective alpha. Shit. Oh, alamak. Okay, diorang ambil kita punya alpha. We stay at echo lah. Okay, left. Kenapa saya tengok macam dalam map macam ramai betul tak ada? Enemy running up the stairs. Outside. The internal stairs. Echo kat tangga belakang. Tangga belakang. Okay. Lawang tu terus elok. Eh, siap lah. Mana ni? Okay. Ada lagi. Aduh. Aku nampak pun dah tak elok aku buat. Ah, oh, shit. Alamak. Kita habis semua. Bukan ya. Itulah, aku go back. Aku try lah. You went to your team lah, Nyeru. Shit. Ha? You went to your team, Nyeru. Shit. Let's go to Delta. Eh, tak mati ya, siap. Let's go to Delta from outside. They flanking ni, eh. Tak, tak. Tak, tak. Alamak. What the hell, sia, dorang ni tak ambil apa-apa lah. Okay, we got friendly at Alpha and Delta. Hey, aku dekat Delta boleh. I'm running to Delta from outside. Belakang. We have taken objective Alpha. They all coming up from the stairs. The back stairs. Okay. Let's go to Tali. Aduh. Yeah, go. Tali, yeah. Alamak. Shit. Spawning at Delta. Hey, Alpha, diorang dah ambil lah. Hey, aku spawn dekat base lah, aku pergi Alpha. Alright. They keep on spawning. Dia orang semua ke Alpha. Let's go. Aku terasa dia ke luarnya Alpha. Oh, ramai. Kau pun banyak. They're spawning on both ends. Tak apa. Do you take Alpha first lah? Alright. They all ke Alpha. They all in Alpha. I need you to attack this objective. Objective Charlie has been neutralized. What the hell? Oh, south fog, enemy. Bless me. Alright. There's your ammo, pick it up. Alright, bravo. Oh, bravo, huh? Need to attack this objective. Going from inside. Going from inside, eh? Yeah. Okay. I mean from inside or going from inside? Going from inside. Going from inside, eh? Oh, boleh. Enemy coming out from the pantry. From the staircase. Alright, enemy now. Oh shit! Ada satu lagi dekat terowong tu. Ya, yeah, okay. Ya, yeah, tengah ambil berapa. Got one. What the fuck, Yal? Alamak, sebelah. Siapa tu tengah masak? Din tengah masak. Haa, ah, Mi belum makan lagi. Mi, jangan jadi kamera mau lah. Oh, shit. Ha? Shit, outside ada ni, ada camper eh. Outside. Ada camper.
camper dekat ni pintu depan tu. Ada aircon ke? Coming in. Belakang. Korang kan nak berbual? Asal tak nampak dia dekat luar. Kat luar Bravo. Going to we going to Echo ah. Luar Bravo got a lot of enemies lah. Okay, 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 okay. Nah. Banyak. Spawn from Alpha from outside. Boleh nampak clear sikit. Alamak. Seorang kat atas cliff. Seorang kat atas cliff. Banyak tu kat luar Charlie. Aku spawning on me. Alamak. Kolam. Atas cliff. Bawah bawah dia spawn dia bawah dia. All over the place. Dia spawn dia bawah. Masa awak crash sial. Ah crash. Ah. Astag. Kali dah orang ni. No game crash. Push into Charlie from inside, from downstairs. Charlie. Push into it. Charlie. Oi, sial lah kat atas. Nice. Okay, push into Charlie. What? Enemies on top Charlie. They are on the objective. Alright, I appreciate that. Thanks, man. We now control objective Delta. Charlie. There's that. Enemy outside, buddy. Rambo. No choice, I have to push. Yep. Sorry. Eh, tadi siapa hantu ah? Hantu kan? Hantu apa? Fitri. Aku baru masuk tu. Aku masuk Zal punya squad. Nak masuk ke squad ke? Squad. Aku tak boleh masuk squad ni. Yeah, mati dah. Dekat luar, Delta. Dia ada exit. Tak boleh ni ah. Alpha I'm gonna down again. Join Fahan. Yang lain tu tak boleh join, aku boleh join Fahan je. Tadi pun kena Fahan juga. Oh shit. SQ, 8. There's your ammo, go get it. Go. Oh, I love that attack there. Ray. Yeah, I'm joining. Ray. I wanna ask you something. I wanna buy the RX-1R. RX-1R. RX-1R Mark 2. How much? You check the website, I can give you 15%. Only eh? Only eh? Okay, echo clear. Hey, go back, Delta. Delta. Hack this objective. Holy no. Go try cover Alpha. Kau masuk ni, kena keluar aku apa? I mean like the charge. Hey! Kau buka! Fuck. Love, hit. Belakang.
Aish. Oh, dia Delta going to echo ah. If we go Charlie to Delta, boleh juga. Okay. Bravo going down fast. Alamak, belakang. Nampak dalam. Nampak dalam, nampak aku. Oh, aku tak mati. So, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah Allah. Aku tak mati. Oh shit, get out of me, man. Alamak. Ramai eh. Hahaha, terkejut aku. Spawning at Charlie. Going outside. Push that, go through. Alamak. Enemy outside Charlie at the bukit going down. Korang kan eh? Charlie eh? Charlie. Spawning at Charlie going to Delta. Over. Basement dia tunnel jalan Charlie. Charlie, tak, dia double. Kid Zeno. Enemy put, oi, claymore. Hantu, claymore kat luar, enemy punya. Hantu. Eh, yang ada, aku tembak headshot dalam daripada dalam. Okay, let's go through this side. Enemy, one more. Oi, one more, outside. Hantu, on the left. Outside, on the left. I'm still inside now. Go. Oh, shit, grenade. Okay. Hey, thanks! Go, hey, another one. Alamak, itu. Enemy in front of you, Hantu. Spotted already. Go. Running to Echo. Taking. Echo. Paran, Echo. The guy is still alive, bro. Yeah, running to Echo. Alah. Shit. Down. What the hell? Okay. The team is doing. Scratching balls, bro. Scratching balls. Scratching balls. Scratching ball is good. No? Scratching ball is fat life. Taking echo. What's the best part of the day? I'm winning, man. Objective Alpha has been neutralized. Let's go. Making sure. Okay, clear. Aku tak nampak kau orang. Oh. Eh. Attack this objective. Hey. Oh, Nero, dia mati. Why suddenly you team sebelah? Dia baru masuk eh. Dia di sini. Alah, dia sambil scan jalan dia. Tengah menang. I mean your team. Nah, ni. Hey, los. Aduh, patut aku tak switch lah, aku menang. Alamak. Kita mati 21 kali. Eh, Ray tu disconnected. Sex ya. Yeah. Lal. Liga Zan. Eru. Wish. Wish. Oh, saya tak dapat top 20 lagi lah, what the fuck. Sama lah. Sama lah.
Jahatlah. Mana Mimi? Top 3 ni cakap tak dapat top 20. Top 3 je eh. Menyepah. Menyepah. Menyepah Mimi. Eh bukan punya Mimi ke tadi? Semua premium kan? Semua premium kan? Haa. Eh main Fitri tak kan? Fitri tak. Oh okey. Eh takpe lah korang main lah. Nak out lah internet.